We have like auditorium and classroom, large one and small one, a lot of them. I would choose large classroom. Then we can space some details. Let's name our space 2021 AIV. Oh, AIV. And I would use my password 2021. I'll give you the address and the password on the next page of PowerPoint. And we're from like educators and students, and then click create space. So now our classroom is coming. And here you can see the camera and the microphone that you can turn on and off freely, like this. And you can choose your camera if you're using an external one, and the mic and the speaker too. And you can also edit character and your name here. For me, I put my students to use their real name, not the nickname. Okay. Then join the gathering. Let's look around the classroom. Here are some like big individual spaces. And here we have some like press X. Then you can put some like video clips like this. In this video, we'll be talking about how to edit customizable shareable documents. And we can put X to exit. And here we can go into the group room and press X again to access here. The eraser is a like whiteboard program, so we can like type some. Things here, or we can draw here too. So that students can collaborate here. And as a teacher, you might go in here to see and communicate with the members who are in here too. And this left section, you can find who's here and who's absent or something. And you can have a chat here, and we can make a like calendar and build some other things or yeah, and erase it too. These are the basic function of GatherTown. And we also have a podium here that on here you can speak to everyone. Okay, so this is. Okey. Pertama, saya mohon maaf lah banyak gangguan. Tadi pun line hilang sekejap. Baru dapat masuk balik.
Ini semua ujian ya. Alhamdulillah dapat juga selesaikan. Okey, kat sini ada link GatherTown ni. Sekejap ya, saya bagi link direct. Okey. Kalau ada yang dah pernah guna, mungkin boleh share siapa yang dah biasa guna GatherTown ni. Sebab saya first time guna. Jadi mungkin saya tak berapa mahir lah. Cuma saya tengok function dia tu sangat menarik, satu. Tapi dia ada beberapa lah kelemahan yang dibincangkan. Iaitu satunya adalah limited lah. Kalau pelajar guna phone, dia sangat limited lah sebenarnya. Okay, tapi kalau pelajar ada tab ke, ada laptop, ada PC, okay. Sebabnya ini adalah macam simulasi dekat kelas lah, macam kat kelas. Macam dekat sekolah, kita boleh bina satu sekolah kita, kemudian kita boleh buat buat pula kelas tu, meja ni siapa duduk dan sebagainya. Dan boleh buat aktiviti group, group A sampai habis. Dan kita boleh buat banyak kelas dan minta pelajar join dalam bentuk animasi yang macam ni lah. Dia ada animasi kan. Dan dia boleh bersembang dekat dalam tu. Okay, kalau siapa nak join, ni saya punya. Sekejap eh. Saya. Okay. Saya hantar link dekat chat. Okay, dekat dalam apa tu. Dekat sini pun ada dekat sini. Dekat site pun ada. Dekat site pun ada. Dia ada password. Password dia 2021. Sama macam dalam yang dia demo tadilah. Okey. Lepas tu nak log in. Boleh log in pakai account Delima pun boleh log in. Boleh. Tak ada masalah. Okey. Bila dah log in tu, kita cari room 2021 AIV tu. Kemudian kita masukkan kita punya password, iaitu 2021. Okey. Kalau saya, sekejap saya share. Ini sikit je sebelum kita break. Okey. Ni saya punya. Okey. Sekejap. Saya tengok dia boleh share tak. Okey. Ni saya punya. Sama je. Kita boleh set nama, kemudian kita boleh join gathering. Macam tadi sama, kita dah createkan kelas tu, kita boleh share kepada pelajar kita. So yang ni dia kena bergerak lah dalam kelas tu. Cikgu boleh bergerak, pelajar pun boleh bergerak. So dia banyak banyak kelebihan jugalah. Banyak beza lah. Dia macam live dia dan macam dalam kelas. Dia bukan menghadap screen sajalah. Boleh bergerak. Dan dalam kelas tu boleh conteng, boleh lukis. Kalau cikgu nak ajar flowchart kan, contohlah cikgu nak ajar flowchart. So semalam saya kat sini. Okay. So macam ni, cikgu nak ajar flowchart. Kita dah letakkan pelajar tu. Nanti pelajar tu masuk, kita bagi tahu dia, okay, kamu pergi kat meja 13. Dua orang duduk kat meja 13. Okay. So macam ni, boleh gunakan whiteboard. Kat sini boleh menyembang. Semua menggunakan X saja. Apa-apa dia akan press menggunakan huruf X. Okey. Hopefully line saya memberikan kerjasama. Okey, yang ni dia ada game. Dekat dalam ni pun ada banyak function lain . Kita boleh macam ni ada alat muzik jap . Saya tak nak yang ni. Sebabnya saya nak gunakan whiteboard. Okey. X dekat whiteboard. Dia pakai eraser tu. Dekat eraser tu boleh tulis dan juga boleh tu cikgu Abiatun dah masuk dah. Boleh masuk . Siapa yang sempat nak masuk boleh masuk. Tak pun nanti boleh masuk lagi. Sebab ni saya nak demo cepat, tadi ada masalah teknikal, jadi kita ni dah kelewatan juga, nanti nak ada break kan. Okey. Contohnya kita minta pelajar buat kan. Kita boleh type juga kat sini. Note kat sini kita boleh type kan. Kita boleh type lah. Boleh type. Bila buat flowchart untuk
kawalan dui pilihan. Contoh eh. Okay, lepas tu pelajar dah baca lah. Apa yang kita tulis ni semua pelajar baca. Okay, kemudian dia boleh gunakan sebelah sini, side belah sini eh. Ni dua-dua. Ataupun dia boleh gunakan canvas. Sebab kat sini ada, kat sini kita, diamond ada, circle ada, petak ada biasa, arrow pun ada. Boleh sangat kita mengajar untuk pelajar buat flowchart dan sebagainya eh. So yang tengok ni, ni hari tu kelas ni ada saya tu hari khusus dengan cikgu Filipina. So diorang ni ada cakap bahasa Filipina lah kat sini. Cikgu Abiatun boleh on mic. Boleh cakap ni kat sini sebenarnya. Dekat sini boleh cakap. Macam saya on mic ni. Boleh bersembang. Tapi dia bersembang dekat dalam kelas tu je. Kalau kita masuk kat kelas tu, cikgu jalan kat situ. Kat situlah kita ada eh. Contoh je, mana cikgu Abiatun? Tak nampak masuk lagi. Tapi dia ada kat sini. Sekejap, cari dia. Mana dia pergi? Dia tak ada. Okay. Right. So ni kelas yang samalah. Tadi dia cakap kalau nak cakap kepada semua orang kat sini, bila kita cakap semua orang dengar. Tu cikgu Abiatun. Alright. Okay, dia line agak kuat jugalah untuk pakai ni, tapi dia saya rasa tidaklah kata berat sangat. Cuma dia menariklah, menarik dari sudut kalau kita nak belajar bergerak kan. Contoh kita dah siapkan assignment dekat dekat dalam kelas ni. Macam tadi dia ada space dia banyak juga sebenarnya. Kan, dia ada banyak kat sini space yang tadi yang create dia tadi kita boleh build dekat tadi tu ada macam-macam lagi lah sebenarnya. Boleh set kelas, set nama, duduk kat mana dan sebagainya. Selain kita invite pelajar. Okay, ada lagi kawan-kawan yang nak join boleh masuk lah. Sementara room ni ada, kalau tidak kita kena create sendiri room eh. Ni room ni ada lagi, room yang saya belajar ni ada lagi. Tu, ni cikgu Fatihah. Okay, cikgu Fatihah ada. Cikgu Fatihah dengar suara saya? Ah, dengar. Kena set tu kot, kena set set tadi yang mula-mula dekat mic tu ke? Sebabnya okey, cikgu Fatia dengar suara saya. Siapa lagi dah masuk? Cikgu Azila. Boleh test lah. Boleh test. Sementara benda ni okey kan? Benda ni okey, kita test dulu. Tidak nanti dah tak okey. Dah tu kita kena create sendirilah. So nak create sendiri ni dia kadang-kadang kalau orang rajin sehari dia create satu kelas. Dua hari dia create satu kelas kan. Macam yang ni dah lengkap lah ni sebenarnya semua ada. Cikgu boleh jalan sampai ujung sana. Ada kira-kira sini. Sini, okay, sini. Kemudian ni banyak ada letak. Tu cikgu Ramadan pun dah ada dah. Kalau kita berkumpul dalam satu kelas ni, kita boleh berbincang lah sama-sama dalam kelas ni. Tu saya duduk kat sini. Okay. Cik Ramadan masuk. Okay. Cik Ramadan keluar dengan saya. Boleh dengar Cik Ramadan? Boleh dengar? Apa tu mic Cikgu Ramadan? Okay. Macam mana? Dengar. Okay. So apa kelebihan dia dalam grup tu boleh dengar? Orang lain tak dengar? Bezalah kalau contoh kita pelajar tu kita letak kat sini kan, kita bagi tugasan. Kalau kita nak buat yang lita ni macam ni lah, bagus lah. Kita nak buat contoh pembelajaran yang ada lita eh. Pembelajaran yang ada step by step kan. Contoh kita nak buat, kita letak kat step sini satu grup, step sini satu grup, step sini satu grup. Kemudian kita minta diorang masuk macam tu. Dan diorang pun bincang lah kat dalam tu macam tu. Okay. Apa? Mana-mana kawan-kawan yang tak lepas tu saya faham. Memang internet ni sangat kritikal lah eh. Ini adalah isu negara lah, isu kita sebagai pendidik. Lagi kita ni nak mengajar lagi ni, dah masuk tahun kedua dah mengajar online. Memang isu lain ni. Saya ni memang berharap tak ada hujan ribut je lah. Kalau ada tu memang saya pun khuatir jugalah.
Untuk makluman cikgu-cikgu, saya guna 3 kamera sebenarnya untuk PC saya sekarang ni. Memang dah pack dah, browser pun dah berat. Saya dah check tadi line setakat ni sebab saya pakai Unify kat rumah ni, okey sebenarnya. Cuma ada dia datang-datang masa juga. Okey, ada lagi cikgu nak cuba, boleh cubalah. Sementara kita ni kira break lah, kita break, kita akan mula untuk yang slot berikutnya 3.30 ya. Sekarang dah 3.20. So kita ada 9 minit. Saya buka ni je, masuk je, siapa nak masuk boleh masuk je. Nanti nampak bayangan ni, bolehlah nak create sendiri, nak buat apa, kan. So pelajar masuk, dia tak masuk macam Google Meet lagi lah. Dia masuk, dia kena cari kita kat mana. Dia cari kita kat mana, kan. Cari kita kat mana, oh tu dah tu masuk. Okay. Lepas tu ada karakter kan, banyak karakter. Kalau jumpa boleh keluar muka, boleh menyembang, cikgu duduk dekat-dekat. Okay. Sebenarnya dah popular dah Gather Town ni. Saya tak tahu sebab saya first time dengar dekat dalam kursus saya tu. Tu first time saya dengar. Tapi overall dia satu tools, dia adalah alat saja, alat. Dan alat ni satu yang lain lah kalau kita Google Meet, ataupun Zoom dan sebagainya kan. Sama juga dengan ClassPoint ClassPoint ke SharePoint ke. Saya rasa ramai cikgu tak memanfaatkannya, yeah? Sebabkan akaun D5 kita tu banyak kegunaannya cikgu, sangat banyak kegunaannya. Kalau nanti lepas ni slide saya, nanti cikgu tengoklah slide saya tu semuanya free cikgu, tapi template dia sangat cantik. Semua dekat SharePoint, dekat ClassPoint, SharePoint. Kalau Microsoft punya D5 free, kita pakai je account D5 tu. Tapi ramai orang tak guna 365. Okay, so saya rasa sangat rugi. Beli mahal cikgu, ada orang beli, ada orang beli license. Nah, yang pro punya beli license tahunan ada, kan, tapi rugilah sebab kerajaan bagi free. Saya share sikit lah, Korea sekolah membayar sendiri untuk buat, kalau siapa biasa dengar G Suite lah, C Suite ke G Suite ke, maknanya yang Google tu yang corporate punya, diorang beli sendiri, sekolah dia beli sendiri, Korea. Dan memang lain lah cara mereka tu memanfaatkan teknologi. Tapi saya cakap dengan mereka juga sebabnya mereka guna line Jepun, mereka tak pakai, mereka punya internet ambil daripada Jepun. So kita tahulah internet Jepun power macam mana kan, berbanding dengan internet kita ni. Internet kita ni sedih jugalah, sedih. Macam ni lah. Sebab biasa saya buat live, saya akan, saya collaborate lah dengan Cikgu Fikri. Cikgu Fikri buat, macam baru ni kami ada 3 program online, live, semua live, live streaming. Saya akan jaga part, satu part, cikgu ni akan jaga satu part untuk share tu daripada komputer-komputer yang lain. Kesiannya kita ni, cara kita bekerja kan, cara saya lah, mungkin cara cikgu lain lah kot. Tapi alhamdulillah lah, menghasilkan satu kombinasi yang orang tengok smooth je, macam smooth. Padahal kita guna 3-4 komputer nak menyelesaikan satu event. Dan kami memang kalau tu seminggu, 2 minggu, 3 minggu lah. Saya bukan nak promote lah, maksudnya saya banyak terlibat untuk live program sekolah sekarang ni, daripada mesyuarat PBG, anugerah kecemerlangan, sebelum tu ada lagi lah, ada beberapa lagi, dan bila saya sekarang saya ngajar, kemudian saya nak buat live, memang saya tak terurus sikit lah, sebab pengalaman pertama saya kan. Biasa saya ngajar, macam saya ngajar biasa, saya guna dekat StreamYard tu saja. Macam sekarang saya sembang dengan cikgu dalam Google Meet, saya share Google Meet tu dalam StreamYard. Tapi ada isu sikit, dan saya tak nak uruskanlah StreamYard tu sebab saya dah rekod kat sini, tak apalah, nanti saya tu balik je, launch balik je dekat YouTube saya, insyaAllah. Okey, ada 5 minit lagi, cikgu nak test-test lah, nak test main piano ke, nak apa ke, ada soalan nak tanya ke, boleh-boleh. Saya menjawab yang semampunya, yang saya tahulah, yang saya ada pengetahuan. Kalau saya tak tahu, saya tanya orang-orang lain lah yang lebih mahir. Ya, cikgu Raudah ada nak tanya ke? Assalamualaikum. Bukan nak tanya, tak nak cikgu, cuma nak komen sikit lah. Yang pasal apa, kita tidak menggunakan apa yang D5 beri tu kan? Tak, okay. Tidak semaksimal.
Pada saya kan, benda tu tidak diwar-warkan ataupun buru-buru ni kita tak tahu apa sebenarnya kelebihan delima tu. Cuma siapa yang explore, dia lah tahu macam tu. Macam siapa contoh macam 365 tu kan. Macam saya join EDGate, baru saya tahu, ada 365. Tapi kita tak berkesempatan untuk explore lebih kan. Kita tak ada masa untuk ni, so kita pun okay. Dia benda tu macam ada macam tu je lah. So macam maybe dari segi pengurusan bahagian tu saya rasa. Sebab kalau nak salahkan guru memang memang rasanya bukanlah. So kalau cikgu tahu maybe semuanya nak gunakan tak adalah semua. Maybe ramailah yang akan gunakan. Ya betul. Ya betul. Okay. Terima kasih Cikgu Raudah. Itulah misi saya lah. Misi saya semasa saya dipilih untuk kursus ni, itulah misi saya. Kalau boleh saya nak menggerakkan sahabat-sahabat kita yang boleh jadi penggerak di peringkat sekolah. Peringkat rakan-rakan kita di sekolah kan. So saya ni bersyukurlah hari ni rakan-rakan semua bagi komitmen untuk berada dalam satu sharing knowledge macam ni, skills. Sikit-sikit lah yang saya dapat daripada kursus saya tu, dan kembangkanlah di peringkat sekolah masing-masing. Cikgu jangan simpan lagi lah. Cikgu bayang saya, grup saya tu ada kat situ Timbalan Presiden Digital Classroom Malaysia, grup saya. Cik Kamil, Nik Kamil tu adalah grup saya. Dan esok ni saya ada presenter conference untuk APEC ni, education punya ICT volunteer ni. Grup saya juga, dia keluar dekat Didik TV. So dalam grup saya, kemudian ada seorang lagi, dia dah offer dah. Nanti saya akan rancang dengan panitia kita. Yang ni orang Microsoft sendiri, tapi dia cikgu kita. Dia dalam grup saya juga. Merata dia bagi talk untuk Microsoft, penggunaan Microsoft. SharePoint ke, ClassPoint ke, semua dia mahir. Sangat mahir, dia memang terlatih. Jadi saya sebenarnya sangat kecil dalam grup saya. Kalau tengok gambar latar belakang saya ni, tu semua ahli grup saya. Semua cakap bahasa Inggeris ni cairlah. Saya memang tunduk je lah saya cakap dengan diorang. Jangan gelak lah saya punya video. Nanti kawan-kawan pun samalah. Nanti lepas ni term video saya yang ajar programming. Semua bahasa Inggeris. Memang berterabur. Tapi saya entam je lah. Pada saya itu challenge untuk saya belajar. Kan? Belajar sesuatu. Dan macam saya cakap tadi lah, dulu pun saya segan nak share-share juga, tapi Cikgu Hamzah dah masuk lah tu, pegawai kita daripada PPD. Dia banyaklah beri ransangan pada saya. Dia kata jangan segan lah, all out je, bagi je. Jadi saya cubalah yang terbaik. Kalau cikgu tengok site saya tu, sebenarnya semua program saya buat site cikgu, termasuk dengan yang dulu Cikgu Ramadan tanya saya tu, DPRS tu. Saya buat digital profile report system tu. Saya buat dalam bentuk site saja cikgu. Jadi ramai yang tanya saya kena macam mana saya boleh terpilih untuk kursus ni. Senang je jawapan dia. Rekod tu ada di USTP. Mereka tahu semua siapa cikgu yang guna tak guna. Jadi cikgu yang dah mahir, tolonglah sebar-sebarkan ilmu ni kepada kawan-kawan kita. Saya sebar cikgu agama, jadi ramailah. Tak apa. Apa yang nak pencen pun 58, 57 tahun datang jumpa ni. Kak Ustaz Free, bila kita boleh buat PLC kan? Bila kita boleh ni, saya nak belajar ni. Alhamdulillah lah. Sepanjang-panjang PDPR ni, work from home kita ni, saya rasa paling banyak lah saya buat kursus online. Saya buat PLC memang banyak. Sama ada buat video editing, ada programming, ada nak buat Google Form pun. Ramai tak mahir, ramai tak tahu, ramai tak reti. Kan? Kita tak cerita yang canggih-canggih lah, yang simple-simple. Tapi ilmu tu, kitalah kena mulakan sharing tu. Macam ni nak guna Gather Town ni kan, saya rasa saya cerang kat cikgu okey lah. Tapi kalau nak terang kat semua orang, ramai yang cikgu-cikgu yang senior, dia dah fed up lah apa benda dia orang ajar ni kan. Tak nak guna pun sebenarnya. Tapi saya punya mission saya simple. Sampaikanlah. Walaupun orang nak terima ke tak nak terima, sampaikanlah. Kan? Jangan tengok status diri kita siapalah, sampaikan dia, simple. Saya segan sebab saya guru bahasa Arab. Kat sana tu, saya rasa saya salah seorang yang guru bahasa Arab. Grup saya tu saya seorang je. Yang lain cikgu bahasa Inggeris, cikgu sains komputer, kemudian cikgu matematik. Saya seorang cikgu bahasa Arab. Tapi
Makers ni semua sangat humble. Tak ada pun, saya tak kenal diorang. Saya kenal diorang tahu diorang ni power-power lepas dah tamat kursus baru saya tahu. Baru saya tahu. Okay, nak break tak ke mana-mana dulu? Ke tadi dah ada dah gerak-gerak sebab saya ingat saya nak sambung dah video yang kedua. Boleh? Boleh ke nak? Boleh. Boleh break ke? Boleh sambung? Sambung terus. Okay. Alright, yang baik. Yang kedua ni, okay, siapa yang dah... Sekejap saya nak share ni balik. Jadi saya nak stop dah. Sharing ni. Okay, saya nak pergi balik dekat site saya. Jangan risau, rakan-rakan boleh pergi dekat site saya tu, semua dekat situ. Lengkap A sampai Z. Video, bahan-bahan kat situ, borang, pendaftaran, apa semua ada kat situ. Alah, kenapa pula ni? Tak lepas. Sekejap Saya share semula. Saya nak share semula. Okey, boleh. Dua kali baru boleh. Okey, yang ni part untuk yang kedua. Kita pergi ke segmen yang kedua. Baik, secara asasnya saya agak kagum lah dengan teknologi Korea ni . Untuk makluman rakan-rakan, di Korea sekolah rendah mereka tak belajar coding ni. Mereka tak belajar coding sebenarnya. Tak belajar coding. Mereka belajar menggunakan pemikiran computational kalau di peringkat sekolah rendah. Sebab yang bagi talk dekat saya ni adalah cikgu sekolah rendah diorang. Diorang tak ajar coding dekat budak diorang. Budak darjah 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4 belajar pemikiran computational. Diorang ada main game saran telur. Saya tengok pun memang menarik saran telur tu. Apa dia buat dengan saran telur tu? Dia main lantun bola masuk dalam saran telur. Contohnya pergi dekat C4. Okay, macam mana awak nak masukkan bola tu dekat C4? So budak ni fikirlah. Budak ni fikir. Semua kemahiran berfikir. Tak ada belajar coding pun sebenarnya. Tapi dia punya pelajar dia bila suruh buat coding boleh buat. Sebab apa? Sebab basic dia computational thinking tu ada, dah ada kat situ. Jadi sangat mudah bagi mereka nak ngajar benda-benda macam ni lah. Okay. So kita pergi ke kita punya. Okay, so dekat sini ada banyak video. Yang ni yang semua saya hasilkan sendiri untuk projek ini. Jadi hari ni kita akan tengok ni saja kegunaan robot ni. Okay, nanti saya terang sikit lah. Saya akan buat order apa semua. Sebabnya saya bukan penjual saya bukan penjual. Sebab pegawai syarikat ini berada di Korea. So eloknya kalau nak beli, dia kata suruh buat secara bukalah. Lebih mudah. Boleh order sendiri, tak ada masalah. Okay, saya akan beli sebab saya dah masuk dalam bajet untuk beli 4 buah lagi robot ni. Dan akan gantikan dengan M2 yang saya dah ada sekarang. Saya pakai M2 mahal. Lepas tu sensor dia terhad. Yang ni sensor dia sangat perhati. Nanti saya demo sekejap kalau sempat. Saya dah pasang kamera yang ketiga ni, insyaAllah saya akan demo. Okay, so yang penting kita tengok video ni sekejap. Kalau panjang-panjang tu nanti saya skip je. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. User interface for Hello. Selamat hari. Evan good afternoon. My name is Muhammad Nasir bin Mazlan. I'm from Malaysia. Today, we are going to learn course number 6, how to use CodeWiz plus Coding School 3 program. In this topic, I will show the configuration of Coding School 3, common blocks, try using sensors with blocks, uploading and executing the codes. So, have
you enjoy our teaching today. Chapter 1, Configuration of Coding School 3 Program. Coding School 3.0 is a block-based coding software for CodeWiz and CodeInno 2 bots based on Scratch 3.0 can provide a real-time automatic conversion environment with Arduino code and provide AI Python coding function. Berikut, we look at a GUI graphic user interface for Coding School 3 programs. So this is our Coding School 3 programs. At the last topic, I have teaching how to install, how to downloading the software and the driver and install it into our PC. This is our graphic user interface for Coding School 3 programs. At the up menu here, we have a menu bar, sound and costume menu, and also at the above our GUI. Sprite settings in the bottom right side. Sprite output in the upper right side. Start and stop button here. This is coding working area. If you are familiar with Scratch, it will look like same. But some of the codes are not. Same with the Scratch, but the language are same. So this is our choices of codes block function. This is our function here. Chapter two. Common block function types. So in the coding school three programs, we have Used to positioning the sprites. The loop is the purple color here. To make sprites extinct. Sound used to give a sound to the sprites. Event used to start an event for the sprites. Control used to control sprite action. Sensing used to change the sense of sprite. Operators used to do a mathematical function. Variables used to create a new set of data codes. Like head. So the block we use to start the program. Okay, yang basic ni saya rasa saya nak perlu pergi kepada sensor lah. Sebab yang ni saya rasa semua orang mahir lah. Okay, saya pergi ke terus chapter 3 lah supaya kita dapat banyak sikit kenal tentang sensor dia. Alright. Okay, ni chapter 3 dia. Wi-Fi sensor, mic sensor, neopixel LED sensor, OLED sensor, buzzer sensor, light sensor, hall sensor, distance sensor, and 3X sensor. We look at the first sensor, touch sensor block. The touch sensor block used to make a touch into a sensor and it will go to another action. For example, we have a block here when the person touch into a touch sensor. This codewiz will buzzer and sound not same for every touch sensor. Practical activity, let's do it. I will show you in the video.
Next sensor, button sensor block. Button sensor block is used to make a decision during using a two button here, left button and right button. In a coding school 3 program, we have a read switch button rather than we have a left button or a right button to make a action, to give the instruction to the codeways to act. So the circle on a red circle here is shown our button sensor block. The button sensor block can be used with a various of another sensors. So we look at the video how to make a code and how the sprites action. The next is a distance sensor block. Distance sensor block, it used to calculate how far the object from the codeways. Look at the video, and now we move to NeoPixel sensor block. NeoPixel sensor block is a sensor with a 5 NeoPixel on the board. It also can be connected with another NeoPixel LED, like a round NeoPixel LED for party glasses. So we have to connect the LED NeoPixel to make the LED color. Video. The next is MIP sensor block. MIP sensor block is to recognizing the sound from the environment or a background or a person or a what else. It can be screening by the mic here. The mic here, it used to detect the sound and can give the instruction to the codeways for this block, please be quiet if you are shouting to the codeways. I will show you in the video. Durian kimchi. Next is a light sensor block. Light sensor block is to calculate the brightness in a place. For example, when you turn on the lamp, and the codeways will calculate the brightness. Maybe it will not turn the LED or the lamp when the brightness is more than a certain value and it will come with the lamp when the calculation is below the value has entered into the. I will show you in the video.
X sensor. X sensor is OLED sensor block. We have a 5 inch OLED sensor. So we can make OLED here with various things like a string, like a shape, like games, block, and everything. Also, I will show you in my video. All sensor blocks is to indicate all the things that happen at one area. I will show how to do the all sensor. Bluetooth sensor block is to connect your code with your Bluetooth device and can be controlled by device. So with this Bluetooth sensor, we can make a code or instruction to the code base to act from our Bluetooth sensor. I will show you on my. Okay, yang ni lah paling canggih lah. Antara yang canggih lah. Nanti ada satu lagi canggih juga nanti. Satu lagi.
What's the sensor block? Our code is computing by the buzzer sensor block. For example, here when we use the buzzer sensor, and we can combine it with our sensor or button sensor and a variety of sound buzzer. I will show you chapter number three, Wi-Fi sensor block. Amazingly, Codewiz has very high spec on connection on Wi-Fi sensor. It will make the Codewiz controlled by the Wi-Fi after you make the connection, and the Codewiz can do from the Wi-Fi connection. Also, I will show you on the activity video. Okay, yang ni dia bila kita connect Wi-Fi tu, dia akan tarikh dengan masa ikut connection kita tu, Wi-Fi dia. Dan dia boleh bagi arahan menggunakan Wi-Fi lah, robot ni. So kita boleh set Wi-Fi kita tu pada kita punya biasa hotspot tu, kemudian dia connect. Automatik robot tu akan paparkan tarikh dan masa yang ikut kita punya international lah, apa tu, worldwide punya masa. Chapter 4, the last chapter. After we are learning the type and all the sensors, we need to understand the steps, how can we get how to upload and execute the code into a coding screen. Next. Use the USB cable and plug in into the USB. Connect with the USB cable and connect on the menu. After the connection, going to connect, the menu, the second step, make sure the USB cable and plug in the code. Next, before we upload the code, go to edit menu. On the menu, click edit and turn on Arduino mode on. On the right here, we have Arduino mode. We'll show here. And when we need to do is on the menu, click edit and turn on Arduino mode on. And we check here. And lastly, we on the upload. So when the uploading, it will take several times. Depends on your code and device.
So after wait, and lastly the upload is complete. Amazing. Okay, selesai dulu untuk pengenalan kepada semua sensor yang ada bagi CodeWiz ni. Okay, ada cikgu yang dah download, boleh download lah, boleh download. Cuma untuk belajar coding lah, untuk pelajar kita ajar belajar kita punya coding. Kelebihan yang nombor dua yang nampak besar sikit untuk coding ni, dia ada Python sekali. So makna pelajar kita yang belajar Python, kita boleh pula minta dia buat dalam bentuk Python. Daripada Scratch pergi kepada Python. Form 1 boleh belajar Scratch, Form 2 boleh belajar Python. Kan? Kemudian benda ni boleh jadikan projek jugalah. So macam saya memang daripada dulu pengetua support untuk buat programming punya challenge. So kami belilah, beli kemudian buat pertandingan. Tapi tak adalah susah-susah. Tapi dengan menggunakan robot ni, tengok banyak, kalau ikut saya ni, sekejap saya ingat saya nak pergi ni. Dia ada satu lagi yang paling tinggi lah, saya kira paling tinggi . Nanti rakan-rakan boleh tengok lah ni semua projek saya pertama. Tapi abaikanlah saya punya narration English tu. Saya tak ada skrip apa, saya main cakap je. Sebabnya masa yang diberi sangat terhad, sangat suntuk lah persiapan dia. Untuk international level, dia hanya bagi masa kita tu untuk siapkan satu course tu dalam masa 2 jam je, satu hari. Saya ada 2 course satu hari, so saya kena combinekan 2 course tu, setiap course tu satu video. Dan saya kena petang tu ada meeting dan kena bentang dah dalam meeting tu. Meeting tu bukan kita je, dua ekonomi. So hari tu Malaysia dengan Filipina lah. So kita dengan Filipina akan bentang. Jadi pagi tu dah meeting dengan group, kemudian dah bagi-bagi tugas, kena buat part masing-masing, lepas tu siapkan video dan hantar. Memang dia kata macam ni, dia memang susah, agak-agak tinggi lah level nak buat tu. Okay, yang saya nak tunjuk sebenarnya yang part 9 ni, part 9 ni yang paling tinggi lah. Sebabnya CodeWiz ni boleh buat AI tahu AI? AI tu adalah Artificial Intelligence. Okay, apa yang AI dia? Dia boleh mengecam suara dan bertindak balas dengan suara tersebut. Contohnya yang macam ni. Okay, yang ni projek yang video lain-lain ni semua projek. Okay, saya tak nak pergi sini. Saya nak pergi sini je. Okay, saya nak pergi dekat demo je. Sebab ni pakai AI. Okay, nanti kita akan belajar AI machine ni. Ni AI machine. AI machine ni ada dekat Google. Google Teachable Machine. Ini salah satu yang paling tinggi lah. Saya tak nak jumpa lagi lah robot yang kecil-kecil harga macam ni boleh buat yang ni. Okay, tengok demo anak saya ni. Okay, so What? Testing the sound light project. So this so is this the last output here, my product. Okay. We put the Lego bush here. And it has cardboard one and the LED new at the video. Okey. Tahu tak kenapa robot tu pening? Agak-agak kenapa robot tu pening? Walaupun anak saya jerit merah, lambat sikit baru dia keluar merah. Sebab masa saya buat AI tu suara bapak dia rakam merah, red, kan. Tiba-tiba anak dia jerit jadi robot tu pening. Lambat sikitlah. Tapi ini antara yang saya rasa budak-budak kita kalau dapat ni dia amazing lah, dia rasa seronok lah nak belajar buat coding ni. Kan? Coding ni tak susah pun, simple. Nak buat AI tu lah susah sikit.
Anda kita akan buat sound model, kemudian pindahkan ke dalam coding. Coding tu akan refer kepada AI tu. So bila mic dia baca, contoh sebut merah, dia akan keluar buat color merah. Kalau hijau, hijau. Ikutlah color apa sebab dia ni RGB eh. Kalau ikut yang kat saya ni, ada kat saya ni untuk gambar saya. Kalau siapa tu pin lah sendiri tengok gambar saya, yang ni. Ni projek yang party moonlight tu. Ini adalah buat party glasses. Dia buat ada apa lampu yang berkelip-kelip yang lawa lah, LED lawa ni bila disambungkan. Kemudian projek saya ada termometer. Ni buat termometer sebab ni zaman pandemik ni dia boleh buat termometer. Ada eksperimen dalam video-video saya tu. Boleh tengok lah. Boleh tengok eh. Saya cuma tunjuk lah bahan yang kami terima lah. Okay. Bahan yang kami terima. So ini antara bahan yang kami terima. Dia bagi cardboard ni. Kemudian ada sensor dia. Ada temperature sensor. Kemudian dia akan keluar lah. Pada kita, bila kita tekan bagi arahan, dia suruh tekan. Dia akan scankan suhu kita. Akan keluar suhu. Dia jadi macam termometer. So antara yang projek yang saya buat lah. Ada tiga projek. Okay, project based. So sebenarnya perancangan saya tu memang macam tu lah. Saya akan projek ni akan kita apply untuk pelajar-pelajar kita dalam mempelajari pengaturcaraan. Okay, saya rasa itu untuk part ni. So ada apa-apa tak nak dibangkitkan di sini? Kalau nak tahu harga untuk kit yang saya dapat bernilai $53. $53. Okey, dia $53. Okey, macam ni lah. Ni semua ada eh. Semua yang aktiviti yang saya buat tu lah. Alright, yang susah sikit, yang terakhir lah yang tadi ni. Yang ni. Yang ni okey, senang. Yang ni pun senang saja. Yang ni ada eksperimen lah saya buat. Saya ada buat eksperimen untuk menggunakan robot ni. Okey, so saya akan berhubung dengan pegawai daripada Korea tu untuk dapatkan harga dengan kos yang akan ditanggung. Tapi dia sebut memang $53 lah harga dia. Okey. So saya, macam saya dah putus dengan panitia lah, panitia sekolah saya, untuk membeli dan menggunakan dia sebagai alat BBM. Kalau cikgu-cikgu perasan, kalau kita buka dulu pembelajaran dengan aktiviti pengaturcaraan, terutama untuk budak-budak form 1, saya rasa mereka akan lebih excited lah untuk belajar sains komputer ni. Walaupun lepas tu dia akan jumpa matematik, dia akan jumpa apa, ukuran data, dia akan jumpa algoritma kan. Tapi kita buka dengan benda ni. Sebab pengalaman saya buat budak-budak yang sekolah saya, cikgu jangan sebut lah sebab budak sekolah Syah pandai. Tak ada. Dia orang zero juga. Sama je macam sekolah-sekolah lain. Sama. Zero juga. Tapi apa yang kami cuba attract mereka, bila ada program-program pertandingan, programming yang kita buat sendiri, mereka bersemangat nak masuk. Simple je saya buat. Saya dengan Cikgu Fikri buat carta alih, buat algoritma, sudocode, carta alih. Dia berkumpulan. Bagi satu projek, kamu buat sudocode, carta alih dia. Kemudian, baru kita bagi robot buat coding dia. Yang tu final punya. Last kali. Kemudian kita bagi challenge. Kan, bagi challenge, lepas tu kita bagi hadiah. Setakat ini alhamdulillah lah, sekolah saya pengetua support. Yang terbaru ni, pengetua baru, insyaAllah saya dah siapkan kertas kerja, akan submit lah kepada pengetua untuk dapatkan bajet. Okey, sebab tu saya cakap kalau nak untuk coding ni, yang baiknya ada robot ni lah, kena ada robot ni. Kita excited nak buat coding tu sebab kita akan test. Setiap kali kita test. Kalau scratch, dia keluar pada screen saja. Yang ni ada robot untuk kita test. Okay. Selain pada itu, robot ni juga ada banyak. Dia boleh bergerak dengan motor DC, dengan apa lagi. Ada banyak lah. Banyak lagi yang boleh connect dengan robot ni. Banyak lagi projek-projek lain. Okay, nanti mungkin cikgu cakap, nak belajar robot je. Bukan cikgu, saya cakap tadi dah.
budak-budak yang mahir pengaturcaraan dan dia ada dah CT skill yang baik, insyaAllah cikgu, dia setakat knowledge tu kan, knowledge tu dia boleh baca, tapi bila dia mahir, dia faham, dia lain sikit cikgu. Tu pandangan saya lah, pandangan saya. Dan benda ni boleh attract lah apa, jiwa pelajar untuk belajar sains komputer kan. Saya tak pastilah, mungkin SK Tingkatan 4-5 dah tak ada dah belajar benda-benda ni. Mereka dah lebih kepada projek-projek untuk web, untuk PHP dan sebagainya kan. Tapi kalau untuk ASK ni, saya rasa sangat memberi manfaat lah. Dan projek-projek yang diberi semua simple-simple je. Dia dah bagi bahan semua simple-simple saja. Okey, saya bukalah untuk tanya apa-apa. Kita dah 4 lebih ni. Bolehlah nak tanya apa-apa berkenaan dengan CodeWiz ke, nak demo, nak tengok surface dia. Ada orang install tak? Ada orang dah download install? Saya bolehlah buka kat sini kalau nak tengok. Okay. Bolehlah kalau nak tengok ke dia punya coding dia? Nak tengok ke macam mana? Ke nak saya demo satu apa? Satu coding dekat robot ni, kemudian saya demo. Boleh juga. Ada je ni ha. Pandangan kawan-kawan macam mana? Saya terbuka. Boleh demo. Nak demo? Okey. Practical. Sekejap eh. Saya buka dulu dia punya coding dia. Dia sama dengan macam microbit je. Okey. Saya tak minat microbit sebab dia browser. Dia browser based. Dia payah sikit. Dia browser based. Okey. Kalau ini siapa biasa pakai Scratch, sama macam Scratch. Sebiji macam Scratch. Okey, dekat site tadi saya dah letak dah, memang ada link kat situ. Boleh download sendiri, boleh install. Tapi dia ada requirement juga. Dia pakai Windows 10 sahaja yang ni. Itulah satu jugalah. Kalau kita pakai Windows lama memang dia reject. Tapi dia ada version yang lama, boleh pakai juga version yang lama. Version yang baru dia memang untuk Windows 10. Okey, sekejap eh, saya share dulu saya punya coding. Saya okey, sekejap eh. Masya-Allah, tak gerak pula. Mana pula tak gerak. Okey, coding saya. Okay, saya share ni, lepas tu saya upload satu. Dia pakai bateri biasa je ni. Bateri biasa je. Dia pakai bateri biasa je. Dia pakai bateri yang AA tu, yang kecil. Okay, sekejap. Okay, saya share sekejap. Saya kerja. Oh, tak keluar lagi. Sekejap eh. Baru nak keluar. Alah eh, slow pula. Tak maaf lah ya. Komputer ni pun dia bekerja keras ni. Sekejap. Allahumma salli ala Muhammad. Okey, keluar dah. Okey, kalau kita dapat buat berdepan memang seronok lah. Saya bagi je robot saya ni, cikgu buatlah apa-apa coding yang saya ada tu. Kemudian cikgu test sendiri, upload sendiri. Kemudian nanti saya bagi challenge, cikgu buat pindahkan coding tu jadi catat alih. Ni pakai struktur kawalan apa. Buat soalan pula, bina soalan pula. So sebenarnya belajar coding ni dia boleh merangsang banyak benda dalam ASK daripada satu coding saja. Sebab tu saya biasanya benda boleh baca saya tak ajar belajar. Saya terus pergi kepada benda yang boleh buat. Saya belajar nampak. Okey, saya share. Alright. Sekejaplah. Saya tukar ni. Okey, share. Window. Okey.
Alright. Oh, tak keluar lagi. Okay. Dah keluar ke belum? Belum lagi? Tak nampak pula. Belum. Now? Tak keluar lagi. Ayo. Tak keluar lagi ni. Sekejap saya tunggu semula. Mula lagi sekali. Okey. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Keluar. Oh, tak keluar ya? Saya kena share ni jugalah entire screen. Oh, tak keluar. Okay, saya share entire screen. Sebab dia tak keluar. Okay, nampak dah. Okay, nampak dah? Boleh nampak kan? Boleh nampak tak? Okay. Boleh. Okay, sekejap Saya connect dulu dengan ni, saya punya robot ni. Cuma saya tak tahu nak nampak tidak saya punya proses ni. Okay, saya akan ambil saya punya code dulu. Ni surface dia lah tadi, sama macam dalam video tadi lah, sama saja. Okay, so yang ni saya nak tunjuk. Okay, dalam banyak-banyak tadi ada hall sensor, tapi saya takut cikgu tak faham. Hall sensor tu adalah tarikan magnet tarikan magnet. Maknanya kalau tu, lepas tu dia ada, tadi ada yang cerah gelap, bising, dia semua ada sensor dia. Okay, so saya nak buat new pixel sensor. Ke parking glasses pun boleh lah. Okay, baik, ini coding saya. Saya akan upload ke dalam robot saya. Okay. InsyaAllah saya cubalah harap-harap jadi. Okay. Boleh nampak ke? Cikgu nampak ke kamera saya? Ke nak saya upload kemudian lepas tu baru saya tunjuk kamera saya? Sebabnya saya tak nampak, saya tak boleh tengok skrin tu, dia jadi macam tu, dia jadi klik-klik tu. Apa, saya upload dulu lepas tu saya test. Saya upload dulu yang ni. Sambung kejap. Okey. Okey, sekejap saya tukar kamera sinilah, kamera kat saya. Saya tukar kamera kat saya sebabnya tak nampak. Saya setting. Sorry. Apa? Sorry lah anak saya, macam-macam dia nyanyi. Okey, kemudian saya dah connect. Saya connect Arduino. Okay, connected. Kemudian okay, saya klik je pada ni. Alright. Okay,
Okay, saya dah upload. Okay. Alright. Ni. Okay. Biasa anak saya pakai ni. Malah panggil anak saya. Sekejap lagi dia. Dia berpesta. Okay. Boleh touch. Okay. Dia bila kita touch, dia akan berpusing. Dua, dia tukar button. Yang ni, alamak. Jalan. Okay. Sekejap balik coding saya. Okay. Jalan. Sekejap. Baik, cuba upload balik. Okay. Merah. Padam. Okay, boleh. Okay. Okay, ni merah. Okay. Oh, oh. Parkir hijau. Dia berpusing saya ni. Sekejap, saya tengok balik. Saya rasa ni, dia dah padam. Okay, ni padam. Okay. Nampak tak kenapa dia jadi macam ni? Ni sebab kabel ni. Kabel saya ni kadang-kadang dia longgar. Dia sepatutnya laju je berpusing ni. Coding dia. Okay. Saya stop kejap. Saya try playback balik. Okay. Saya nak tunjuk kat sini. Okay. Kemudian hijau semua. Okay. Ah, nampak dia jalan perlahan je. Dia sepatutnya dia laju. Zek, pusing. Right. Saya dah lama tak test ni. Daripada lepas siap projek tu, simpan terus. Anak saya dah buat main. Okay. So ni expansion kan. Dia ada new pixel lah. Depan dia ni ada 5 LED dia. So semua button-button ni semua boleh pakai. Dan boleh pula kita join pula dengan benda-benda lain lah. Banyak sensor yang ada tadi. Okey, kalau cikgu tengok coding dia, tak adalah kata sangat coding dia ni. Biasa je coding dia. Biasa saja coding dia. Okey, coding dia ada bawah ni ada coding sendirilah. Sebab dia ada robot dia kat sini. CodeWiz, lepas tu ada NeoPixel. Kemudian yang bagusnya dekat dalam dia punya ni, dia ada example. Okay, cikgu nak buat apa sahaja projek ada semua kat sini. Cikgu tekan je dia akan ajar terus coding tu. Siap dah. So kalau kita nak buat pertandingan senang sangat sebenarnya. Sebab kita dah ada jawapan dia. Pelajar yang kena buat. Kita dah ada jawapan dah. Dia peningnya kalau kita tak ada jawapan. Macam tu. So ni pengalaman saya lah dengan cikgu Fikri kalau buat pertandingan. M2 cikgu Fikri mahir lah. Saya tak berapa mahir sangat. Walaupun dah 2-3 tahun dah buat. Sebabnya saya tak mahir menggunakan software tu. Tapi yang ni dia sebiji macam scratch. Jadi tak adalah kata susah sangat. Dan kat pembelajaran kat sini pun semua dia bagi siap dah. Dia bagi siap. Dia bagi siap untuk kita belajar. Boleh buat satu-satulah. Ada banyak kat sini. Okey, kalau siapa yang dah biasa main Arduino, dia biasalah dengan coding ni. Dia biasa sangat kot jumpa dengan coding ni lah. Okey, ada soalan nak tanya. Ada soalan nak tanya. Ada. Kalau tak ada, saya nak habiskan di sinilah. Kalau nak yang termometer tu, boleh juga. Sekejap saya try buka yang termometer. Okey. Saya rasa yang ni dia dah set dengan termometer. Kejap kan, saya stop dulu. Kalau dia dah set dengan termometer, saya pakai yang ni. Okay. Alright, dan ni habis. Saya cuba buka kod untuk termometer. Okay, termometer dia boleh set ni juga. Boleh set berapa jauh kita nak letak distance antara objek dengan sensor dia. Boleh letak berapa jauh. Okay. So dia rupa dia macam ni lah.
saya tak pasti nak saya upload dulu semula sebabnya saya takut saya sambung-sambung kod dia tak ada dalam ni. Sebab saya dah lama tinggal, saya tak bajet nak sempat cukup masa untuk buat demo, jadi saya tak sedialah. Tapi ada permintaan ni, saya cuba penuhi juga. Kok-kok boleh ni. Saya try dulu pada YouTube. Okey. Oh, tak ada kod dalam ni. Tak ada kod. Tak ada kod, saya kena upload. Okey, sekejap saya upload dan okay, tadi ada tunjuk dalam video. Ni saya tunjuk balik. Okey, connect. Lepas connect. Okey. Lepas connected, kita pergi dekat edit. Kita bukakan ni, dia punya kod dia. Okey, kat sini ada kod Python lah, sama je. Okey, saya akan upload. Okey, kod yang belah kanan ni Arduino. Dekat dalam ni ada kod Python. Kalau Scratch ni seronok lah budak belajar. Kat sini ada forever, ada wait until, semualah. Semua control je semua ada. Maknanya struktur kawalan tu semua ada. Kemudian kita boleh ajar apa lagi? Kita belajar algoritma menggunakan apa? Coding macam ni. So sebenarnya dia dah cover dua bab dekat dalam kita punya syllabus. Kalau kita ada bahan macam ni lah. Bahan yang pelajar seronok belajar. Dan dia akan explore banyak. Okey. Sekejap dia upload kejap. Lepas ni saya nak test. Tunjukkan suhu. Scan suhu. Okey. Sebab kod ni panjang. Kod dia ni panjang sikit. Saya mula-mula saya tak tahu dia dah ada coding dalam ni, tapi saya buat sendirilah. Saya tengok video tu, lepas tu saya pun buat eh. Memang ada video lah saya rakam saya buat tu. Ayuk lamanya. Okey. Ya, ada cikgu Siti Raudah. Ada apa? Ustaz Nasir, ni robot ni apa nama dia? Dia punya tu CodeWiz. CodeWiz tu nama dia. Nama dia CodeWiz. Program dia Coding School 3. Coding School 3 dia. Okay, apa tu? Dia cuma ni sikit lah. Sebab Korea buat, Korea memang jaga barang dia. Jadi kalau cikgu cari tak jumpa. Secara biasa tak jumpa. Cikgu kena ambil link dia. Lepas tu saya dah siapkan dah. Software dia saya dah siapkan. Saya letak kat site saya. Lepas tu dia ada driver. Driver pun dekat site saya. Masa mula-mula saya install, Allah peningnya. Sebabnya saya cari tak jumpa. Saya search je kat internet tak jumpa. Software tu tak jumpa. Dia ada bagi. Lepas tu kita orang cari-cari tak jumpa. Kemudian dia bagi link yang Korea punya. Sebab Korea tak pakai HTTPS. Dia pakai HTTP. Kalau dia pakai HTTP bermakna kalau kita buka biasa dia kata itu adalah unsafe link. Maknanya kita buka link yang tak safe. Jadi biasanya Google tak bagi. Jadi kemudian jumpalah. Okey, namanya kat sini. Sekejap tak bergerak ni robot saya ni. Saya perasan hari tu saya takut kabel. Sekejap saya cuba semula. Kalau tak lepas ni, kita hold kat sini lah. Tak apa, nanti ada rezeki buka sekolah. Okey, dah masuk dah. Sekejap dah masuk dah. Okey, untuk AI tu, okey dah siap dah saya punya ni. Saya punya ni dah siap. Sekejap saya... Cikgu nak tengok tu, cikgu pin je lah. Pin je saya punya tu. Saya pin kat sini, boleh juga saya pin. Nampak sikit besar. Okey. So arahan dia keluar kat sini. Okey, kamera atas ni besar sikit. Sekejap saya masukkan balik dalam ni. Hari tu saya buka sebabnya saya tutup dulu. Saya tutup dulu, saya pasang balik. Saya buka sebabnya banyak projek pakai satu robot ni. Dia punya cardboard dia ni keras.
Okay, MDF dia ni bagus lah, keras lah, agak keras lah pada saya. Ya kakak apa? Ah. Okay, so dia macam ni. Dia akan bentuk dia macam ni. Ah, nampak macam muka orang. So saya sambung kabel atas ni. Sebenarnya saya nak connect dua kamera tu, memang ada saya connect kan, tapi tadi browser saya problem juga. Okay, sekejap eh. Okay, yang ni dia pakai bateri kecil tu, bateri remote tu. Okay, saya dah ni. Lepas tu, saya on. Okay, dia keluar tu. Dia keluar apa? Saya tak nampak. Push left button. Okay. So, kita halakan macam kita pakai thermometer biasa. Okay, so saya pun letak kat kepala saya. Okay. Tengok. Ni lah lama tak pakai. Okay, lambat. Tengok keluar. 31.97. Saya tak normal ni. Suhu saya. Saya kalau tengok video saya tu, saya ada buat eksperimen. Saya buat dekat air panas dengan air sejuk. Memang ada beza lah. Air panas 20 macam tu. Air sejuk 20 lebih. Air panas 50 lebih macam tu. So ini projek lah. Dia panggil projek lah. So ada 3 projek lah, termasuk buat artelik. Yang AI tu yang paling susah lah, AI tu. AI tu dia ada proses. Kena ikut dia punya turutan dia. Okay. Cikgu bayangkan dengan projek-projek yang macam ni, kita boleh, pelajar tu boleh berkembang dengan paling banyak. Terutama dari sudut algoritma, dari sudut dia nak buatkan coding tu. Bukan belajar seronok-seronok je, tak juga cikgu. Saya lama nampak benda ni. Tapi sayangnya lah, saya maklum cikgu, saya mohon untuk buka SK kan. Tapi SBP tak luluskan. Jadi dia suruh mohon semula kerana tak cukup tempoh. Jadi insyaAllah tahun depan lah baru ada SK. Ada belajar saya yang sangat berpotensi. Saya nak je jumpa PK1, minta dia pergi belajar kat Cikgu Ramadan ke, pergi belajar kat sekolah-sekolah yang ada SK lah. Saya yakin dia boleh dapat A+ pemuda tu. Saya pernah bagi dia satu coding yang panjang, yang rumit. Saya suruh dia selesaikan kat mana ralat dia. Saya suruh dia betulkan. Saya tak suruh cari ralat, saya suruh dia betulkan sampai coding tu berfungsi. Bukan setakat dalam Scratch, dalam Python pun dia boleh buat. Budak tu memang pandai lah. Dan memang otak dia dah dilatih untuk kemahiran computational. Sebab tu tanya saya, computational thinking ni sangat banyak kegunaan dia. Sebab tu baru ni kena buat kajian kan. Kajian celik digital, apa benda yang minggu lepas tu untuk kalau isi dekat tu. Dekat apa, Delima tu kan. Ramai kawan-kawan PM, apa benda lah soalan ni tanya ni, haram tak faham apa Bagi kita pun mula-mula macam tu lah kan. Tapi bila kita dah mengajar tu, alhamdulillah lah. So ni lah, ni projek untuk thermometer. Dan yang last tu dia ada ni lah, yang ni arkelik tu. Dia ada bodi dia sebenarnya, arkelik yang menyala lampu tadi tu. So dia dalam gelap. Bila kita kata lampu tu hijau, dia keluar hijau lah pada lampu. Saya tak buat lah ni sebab nak demo lagi. Ni dah 4:30. Kalau boleh kita habiskan sebelum 5 lah. Sebabnya buat secara macam ni, macam ni je lah saya boleh tunjuk. Kalau tidak saya bagi semua orang test. Saya bagi satu projek, buat coding ni sekejap. Nak tengok cikgu boleh buat tak boleh buat. Kan? Lepas tu kita belajar buat buat flowchart dia, belajar buat algoritma dia. Kadang-kadang proses-proses tu akan memberikan kita, oh macam ni cara aku nak ngajar lepas ni. Yes. Itulah saya selalu buat eksperimen. Okay, untuk makluman cikgu, dalam grup saya seorang ajar SK. Jadi semua coding ni saya buat. Kalau cikgu tengok video testing tu pun semua saya buat. Sebab apa? Mereka semua tak boleh buat. Tak jadi buat. Tak dapat buat. Dan saya memang bagi semua coding saya kat mereka sebab semua orang kena hantar tugasan tu. Kalau tak dapat sijil. Sijil peringkat antarabangsa. Rugilah kalau tak dapat. Okay. So saya rasa tu sajalah untuk kita punya coding ni. Kalau cikgu rasa bermanfaat, berminat,
nanti boleh PM saya lah. Saya nak ingat secepat mungkin lah sebab saya dah siap kertas kerja. InsyaAllah saya menghadap pengetua, penghidupan ke, pengetua lulus, dapat duit, saya belilah. Setakat ni hari tu dimaklumkan $53. So lebih kurang harganya $200 lebih. Lagi murah ya. Saya beli M2 300 ke 400 tau ke 300, 400 lebih. Saya dah beli 4 M2. Lalas ni dah lama tak buat ni. Tahun ni saya akan gunakan robot yang ni pula untuk buat pertandingan virtual. Kalau kita nak buat peringkat daerah pun saya alu-alukan, tapi kita kena buat bengkel lah. Kena buat bengkel dulu. Siapa nak jadi panel dia, kita nak buat latihan, nak buat soalan macam mana kan. Boleh. Pun boleh di inilah. Itu saya punya cetusan idea. Tapi dekat Syah kita buat tiap-tiap tahun. Pelajar yang menang tu ada button. Yang programmer of the year ada button, dia boleh pakai kat sekolah. Pakailah, dia tunjuklah dia yang programmer kan. Tapi kalau jumpa saya tanyalah. Saya tanya soalan. Apa kan programmer? Jadi kadang-kadang budak-budak takut juga kan. Tapi dia seronok lah. Dia seronok. Alhamdulillah lah. Ni program-program, projek-projek macam ni kita buat. Satu untuk merangsang minat pelajar. Kedua, mungkin pelajar tu ada masa depan dalam bidang sains komputer. Kan? Sebab bidang ni sangat majulah sekarang. Sangat maju. Semua orang perlukan. Macam cikgu-cikgu lah kat sekolah. Semua bila sekarang nak buat Google Form apa semua dia cari cikgu sains komputer, cikgu asal sains komputer, cikgu ICT, betul kan? Cikgulah nadi sekolah. Bila start bekerja work from home ni, cikgulah nadi sekolah. Begitu saya lagi lah. Link Google Meet pun minta cikgu lain buat. Begitu. Tapi biasalah dia bos kan. So dia arah je lah. Kita buat je lah. Macam tu lah. Jadi saya rasa itu untuk tu. Kalau ada lagi tak soalan tentang coding ni je. Coding. Simple je coding dia. Drag-drag je sama macam Scratch. Kalau kita biasa Scratch, sama je. Ada soalan? Tak ada? Okay. Alright. Okay, kalau tak ada, saya dah ada hantar link untuk exit ticket tu kan. Saya dah hantar link exit ticket. Saya rasa dekat grup ada lagi. Nanti mohon cikgu isi lah exit ticket tu. Untuk khusus hari ni ada link exit ticket tu. Mudah-mudahan dapat saya memperbaikilah dari sudut penyampaian saya. Saya tak pernah bagi bengkel cikgu. Saya ni lah pertama kali saya bagi. Kalau kat sekolah saya biasa bagi. Saya buat nama dia PLC je, jadi saya tak berdebar sangatlah. Ni semua cikgu hebat-hebat depan saya. Jadi malu saya nak bagi apa share benda. Bukanlah saya ni paling mahir dan paling tahu sangat. Saya cuma share apa saya dapat dekat kursus saya. Saya dapat kat kursus tu, saya bagilah dekat cikgu. Tapi macam satulah mesej niat saya pertama tu je. Untuk kita ni sebagai pemangkin kepada tak seluruh ramai cikgu lain dekat sekolah kita lah kurang-kurangnya kan. Kat sekolah kita sekurang-kurangnya. Orang apa-apa dia rujuk kat kita lah semua kan. Macam Cikgu Radha cakap tadi lah, betul, saya setuju lah tu. Saya setuju. Apakah usaha peringkat PPD ke orang ni kan nak memperkenalkan kat kita? Tak ada. Bukan kita, bukan cikgu sekolah semua. Kita pun tak ada kan. Jadi kita explore sendiri, lepas tu kita cerita ke orang kan. Anggaplah sebagai jariah kita kan. Anggaplah. Tapi macam tu lah. Kalau cikgu-cikgu aktif, InsyaAllah ada lagi khusus ni, tiap-tiap tahun ada khusus yang saya ni. Biasanya BSTP dia tengok dekat rating Google. Rating cikgu punya delima, satu. Nombor dua, rating cikgu punya bahan pengajaran. Kalau cikgu tengok YouTube saya ada je. Saya bukan buat konten beria sangat. Konten simple-simple. Kelas saya itulah saya ada kat situ. Macam sekarang saya malas nak rekod Google Meet. Jadi saya buat direct terus. StreamYard terus pergi dekat YouTube saya. Jadi saya tak rekod-rekod dah. Dekat YouTube saya semua video ada. Macam tu. Cuma lately saya dah ubah sikit cara saya buat penyampaian. Saya buat konten macam cikgu tengok video saya tadi. Macam tu lah lepas ni kelas saya. Macam cikgu tengok video saya tadi. Memanglah bahasa berterabur lah. Malulah juga kan. Tapi kita prepare macam tu lah. Ada lagu latar dia, ada video dia keluar, ada slide dia. Cikgu, semua yang cikgu tengok presentation saya, semua saya guna 365 PPT. Simple je. Lepas tu saya edit narration dia.
Saya memang ada mic sendiri apa semua, saya edit narration dia. Lepas tu saya jadikan dia MP4, saya letak dekat site. Okey. Dan insyaAllah lah ini cita-cita saya yang yang ni lah untuk tahun ni dan tahun ke depan kalau kita masih lagi work from home ni, untuk mewujudkan LMS. Saya ingat cadang daerah pekan lah, panitia kita buat lah satu LMS, Learning Management System. Apa Learning Management System? Yang tu pun saya belajar dalam kursus ni juga. Bahan yang telah disiapkan, teratur, disusun dalam satu tempat dan pelajar boleh pergi kat situ bila-bila je. Semua ada situ. Contoh tajuk satu, ada video pelajar, pengajar, ada nota, ada latihan, ada tempat nak tanya. Bila dia nak belajar? Bila sampai jadual dia, dia belajar. Cikgu tunggu je kat situ. Tapi bahan ni kena cantik lah. Saya nak tunjuk bahan yang Malaysia punya dekat cikgu. Kalau ada masa, sekejap je, 5 minit je. Boleh? Ada satu video yang Malaysia punya. Sekejap eh. Saya share. Okey. Okey. Oh, dekat ni, dekat YouTube saya. Dekat YouTube saya. Okey. Saya tak, saya tak adalah kata nak suruh cikgu subscribe ke apa semua, tak ada. Sebab saya gunakan semua untuk kegunaan sendiri cikgu. Saya tak guna untuk kegunaan orang lain. Kalau cikgu rajin nak guna, cikgu gunalah kan. Tapi saya memang guna sendiri je. Sekejap eh. Ada dekat saya punya channel. Okay. My video. Alright. Sekejap, saya share. Saya letak. Tak adalah cikgu. Nantilah. Nanti saya carilah. Kalau ada tu nanti saya hantar link kat cikgu. Cikgu tengoklah. Sebab dekat dalam grup saya tu ada seorang tu, dia memang mahir buat video. Video dia level apa, tidak tahu, buat inovasi international. So saya menumpang je lah orang-orang hebat. Okay, so saya tahu rakan-rakan cikgu juga semua hebat-hebat kat sini. Jadi pertama, jangan malu segan untuk share apa saja kita ada kan. Dengan niat pertama adalah sedekah lah untuk share apa-apa saja yang baik kepada sahabat-sahabat kita lah, kan. Nak share tak semestinya pandai. Kita ada ilmu sedikit, sedikitlah kita bagi. Orang tanya, kita akan dapat tambah ilmu kan. Orang lain share, dapat tambah ilmu juga. Okay, ada tak last sekali cikgu nak share apa sahaja best practice yang cikgu ada sepanjang PDPR. Cikgu rasa yang ni lah terbaik saya guna. Mungkin saya tak guna. Saya nak test juga, saya nak tahu. Sebab saya sekarang, saya memang buat live YouTube saya menggunakan StreamYard. Tu saja kerja saya hari-hari. Tapi sebab konten yang menarik sikit, saya akan siapkan bahan dia, PPT apa semua. Kemudian time sampai masa saya present dia jadi video. Itulah yang saya rasa terbaik. Sebabnya saya tak sanggup lagi menunggu pelajar di dalam Google Meet dan bertanya pelajar yang senyap sunyi sampai habis. Dia ada dalam Google Meet, dia pun tak bunyi apa. Tanya soalan pun tidak, apa pun tidak. Last sekali, biarlah saya bercakap dengan skrin saya. Dan untuk maklumat cikgu, ramailah pelajar-pelajar di luar yang join kelas saya dekat YouTube saya. Saya tak kenal siapa. Tapi arahan saya, sila tulikan nama untuk pendaftaran PDPR. Dia pun tulis nama dia. Siapa cari? Ini bukan anak murid aku. Tak siapa-siapa, saya tak tahu eh. Tapi saya anggap tak apalah kalau orang tegur kan. Cikgu ngajar salah ni, tak apalah, kita baikilah.
kan, niat kita satu untuk mengajar murid kita, dan kita tak lari buat salah, bukan sengaja buat salah. Kita mungkin tak faham, kita tak mahir, ada juga kita ni ini tak betul ni, tak betul, kita betulkan lah macam tu. Pada saya terbuka, saya mudah aje, saya terbuka untuk belajar sesuatu yang baru, dan saya tinggal lah tu. Sekarang ni saya dah banyak pergi ke OBS pula, kalau cikgu-cikgu nak tu lah. Sebenarnya saya dah siap satu platform OBS, tapi line kat rumah saya tidak ni lah, cukup requirement. Jadi saya simpan je lah projek OBS saya tu, tunggu line sedap sikit lah baru saya pakai. Saya dah test dah 2-3 hari dah sebenarnya, lawa lah saya punya OBS tu. OBS lagi canggih lah, macam-macam boleh buat. Cikgu boleh tengok 3 screen, 4 screen, 8 screen, 10 screen dekat dalam satu video, boleh. Saya dah buat lah yang tu, sikit-sikit. Okay, so kalau tak ada apa-apa, ada lagi tadi perkongsian. Cikgu-cikgu, kuat-kuat ada satu perkongsian. Dapat dua ke hari ni perkongsian? Cikgu Ramadan ke? Yang digunakan, yang biasa, yang gunakan rasa dah ini paling berkesan lah. Cikgu-cikgu boleh cuba. Okay, kita boleh guna kan, sama-sama. Oh, nak belajar blend space. Oh, okay. Sebab kalau kena isi apa survey tadi. Okay, siapa rajin guna Webex? Webex pun macam best jugalah. Webex, apa lagi? Sebenarnya kita ni banyak ketinggalan sebenarnya. Sebab saya duduk dalam group yang ni baru saya tahu, oh diorang ni canggihnya diorang, kita ni malu lah. Tapi kita belajar lah kan, kita belajar. Tapi yang ruginya yang kita dah ada tu share dengan orang, share dengan sekolah kita, share dengan cikgu sekolah kita. Kan cikgu, apa ilmu yang kita share tu insyaAllah akan beri balik pada kita, insyaAllah lah. Kita doa macam tu. Okay, cikgu Raudah ke? Ada? Raudah lagi banyak ni. Ni ramai ni, cikgu lain ni pun dia orang senyap je. Share lah cikgu, share. Share sama-sama atun, kita. Atun banyak. Share sama-sama kita. Cikgu guna apa? Saya dari segi, sebab saya masalah saya lah. Untuk pelajar lah. Bila pelajar nak respon tu, kita nak guna pelbagai tools yang canggih manggih tu. So akhirnya balik kepada WhatsApp juga. yang Telegram pun tak lepas. Ada yang jauh. So kami, untuk saya lah, untuk kelas saya memang masalah pelajar lah, peranti dengan lain liputan lah. Okay. So kita nak, macam tadi nak guna apa tadi? Gather kan? Gather Town. Apa semua tu dah tengok, macam berat ni. Tu macam tak berdaya lah. So kita, untuk yang sebelum ni memang saya guna Google Meet tu memang gunalah, rekod. Okay. Rekod Google Meet je lah. Okay. So selagi masalah akses pelajar tu belum dicapai, sekolah saya pun tak terima lagi apa tu, peranti benda tu. Oh tu cedik ya, cedik. Cedik pintar tu tak dapat lagi. So selagi masalah tu belum selesai, so kita tak tak ni lagi lah. So kita fokus pada belajar lah. Selain itu, untuk sekolah saya banyak masalah peribadi, masalah keluarga, masalah bapa yang tak bekerja, ada masalah yang mak jauh duduk ngatuk lah, macam-macam masalah, masalah dunia dia orang tu. So kita ada yang tak datang sekolah setahun, dua tahun tak datang sekolah, itu masalah pada kami lah. Okay. Yang ada tak akses tu, itu cabaran lah pada kami dalam menyesuaikan dengan pendidikan digital ni. Memang kita tak boleh elak lah. Betul. Cadangan untuk tu memang untuk expose diri kan, untuk kita promote diri sendiri tu belum berani lagi. Setakat untuk dalam kelas ni, sebab kita kalau dengan budak-budak tu kita boleh bergurau senda, marah-marah sikit kan. Kalau untuk yang public ni kita kena control sikit, kena macam-macam lah. So saya belum bersedia lagi, Cikgu Raudah mungkin dah bersedia. Tapi dari segi teknikal tu insyaAllah lah, teknikal tu memang kita biasa kursi, tak ada masalah. Okay. Cuma tengok pada keadaan lah, untuk pelajar saya memang latar belakang dia memang begitu. So kita nak push lebih-lebih pun tak boleh lah. Macam hari ni, macam minggu ni ada dua kelas SK. Dia boleh join satu kelas je, kelas kedua tak boleh join sebab
kuota tak ada. Habis lah. Kuota habis. Ha, kuota habis. Satu lagi hujan. Sekarang ni musim hujan pula. Line tak ada. Betul-betul. Itu cabaran lah. So saya saya pun kesian juga dengan budak-budak ni. Tapi kita terpaksa lah nak sesuaikan dengan keadaan macam tu. Okey. Okey. Cikgu Raudah ke? Ada Okey, assalamualaikum. Saya tak ada banyaklah. Saya sekadar kalau nak kata apa yang kita lakukan sama juga WhatsApp lah. Sekarang dulu saya guna Telegram, sekarang saya dah berubah kepada WhatsApp sebab banyak selalu kata tak dapat voice note teacher lah apalah. Okey. So cuma yang sekarang yang saya nampak live worksheet tu memang sangat saya rasa sangat macam baguslah untuk anak murid saya lah. Selain daripada quizzes, sebab kalau quizzes dia bosan, so kita tukar pada live worksheet. Kemudian saya cuma nak share satu sebab saya baru jumpa hari tu. Ini untuk yang form 1, ada satu app. Dia lebih kurang macam Scratch, nama dia PictoBlox. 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 Dia sama tapi saya pun belum, masih lagi baru sekelas. So masih lagi nak explore dan masih lagi nak cari kesesuaian method untuk mengajar budak macam mana. So far saya dah suruh budak install. So memang hari tu saya berbincang dengan Kak Ima sebab nampak dia share dia ada Scratch. Lepas tu dia pun kata tak ada lagi yang apps. So saya pun try search yang dekat apps banyak yang tutorial sahaja untuk Scratch. Lepas tu dia pula PictoBlox ni. So macam menarik juga PictoBlox ni, dia masih biji macam Scratch. So bolehlah rakan-rakan explore yang tu, mana tahu you all dapat lebih banyak dan cara mengajar tu macam mana lebih interaktif ke. So boleh kongsi lah dalam tu. So itu sahaja daripada saya. Okay, Cikgu Rada. Dia cadangan saya lah, cikgu ada apa-apa kan, ada apa-apa share je dekat dalam group Telegram kita tu. Nanti cikgu test lah kan, kita ramai-ramai test lah. Macam Cikgu Ramadan cakap tadi, tak berani nak expose tu. Saya kalau ikut berani tak berani ni, saya lagi lah. Sebab masa saya dimaklumkan oleh Cik Munirah, saya terpilih tu pun saya cakap, weh, ya betul nak kursus ni. Sebab memang bahasa Inggeris, orang Korea tu ada yang pelat-pelat cakap bahasa Inggeris lagi lah. Memang tengok subtitle tu, kalau yang auto subtitle tu memang pelik-pelik lah, kita pun tak faham kan. Last kali kita sahur jugalah cabaran tu. Nanti macam ni, hari besok ni ada conference. Kalau siapa nak join, sekejap lagi nanti saya hantar link. Conference yang ni lah, best practice dalam pembelajaran ni, OCL tu, Online Collaborative Learning. Ingat, istilah OCL ni dah digunakan seluruh dunia lah. Kita dah tak panggil lagi online learning ni, kita tak panggil dah. Online teaching pun kita tak panggil dah. Macam tu. Tu ada cikgu minta kan, tu apa nama apps dia. Kalau macam saya ada pakai PyDroid pun ada. Lepas tu PyTree pun ada untuk Python lah, untuk budak form 2, form 3. Saya dah kurang sikit lah Scratch, sebab lama dah tak ngajar form 1. Ni baru tahun ni ngajar balik form 1. Tak cikgu fikir ngajar form 1. Ni tahun ni dapat satu kelas form 1. Memang risiko lah ngajar form 1 sebab SBP baru daftar 2 minggu lepas tu cuti sekolah. 2 minggu masuk sekolah lepas tu cuti sekolah. Bukan cuti sekolah, tutup sekolah lah. Sampai sekarang. Ada pelajar tu memang tak kenal saya pun. Tak pernah jumpa pun. Sebab dia daftar dalam cuti. Dia daftar dalam masa sekolah tutup. Kan? Macam mana lah saya nak ngajar tu. Tapi saya ngajar je lah buat masa ini. Kan? Dan memang halangan dari segi internet apa semua tu kita tak nafikan lah, memang berlaku. Cuma saya cakap tadi LMS tu, kalau cikgu boleh buat slide yang cantik-cantik, share lah cikgu, share. Slide yang cantik-cantik, topik mana, jangan buat panjang-panjang, buat pendek-pendek je. Contoh 15 slide, okay, 15 slide, lepas tu cikgu masukkan narration suara cikgu mengajar. Macam kita tengok kat TV tu, kan? Lepas tu kita nanti, saya insyaAllah saya cuba. Sekarang ni ada 2-3 platform LMS yang dia limited tapi boleh digunakan lah, sebab dia berat. Nanti bila kita tambah buat video dia berat, nanti dia dah tak nak terima lagi LMS ni. Tapi kita cuba fikirkan LMS cara yang lain, sebab LMS ni dia tak terhad. Cuma kita ada satu tempat yang letak, macam saya suka pakai site, sebab satu link je.
satu link je. Everything ada dekat site tu. Contoh kat sekolah saya, semua event saya buat site. Kerja saya buat site. Info semua kat site. Cakap ada apa pun, cikgu nak apa, nak login masuk tak payah. Cikgu pergi kat site, kat situ ada. Semua tekan link boleh masuk terus. Macam itulah. So memudahkanlah. Dan satu bahan-bahan tu, dan cikgu tak pening nak fikir bahan sebab kawan-kawan kita dah bagi bahan dah. Kalau kita dah jumpa bahan yang cantik dekat internet tu, minta kebenaran dengan owner dia, boleh tak saya nak guna untuk kita? Untuk kita ni sebab nak publish balik, nanti ada orang claim. So kita tak nak claim-claim tu lah. Sebab ilmu kan. So kita tanyalah. Kalau dia kata okey, kita tu kan teruskan. Saya rasa tu untuk ni lah, untuk lebih praktikal. Contoh kalau hari ni saya bentang slide, semua orang nanti bosan. Lalu saya pasang video. Pasang je lah video. Cikgu tengok lah. Sebab dia mula sampai habis. Oh, tengok video je. Boleh sikit-sikit. Boleh cepat-cepat kan. Boleh ulang banyak kali. Nak buat programming, video paling penting. Slide. Kalau dapat slide pun lagi senang lah sebab dapat skeping kan. Tapi kita nak jimatkan masa pakai video. Lagi satu, budak boleh dengar lagu, budak boleh dengar ni, boleh tengok urut apa kataan tu bergerak-gerak dan sebagainya lah. Kan? So ada bahan nanti kita ada kelas point. Ramai ni mahir-mahir ni. Kalau nak yang Microsoft tu, nanti saya tanya kawan saya tu. Sebab dia kata dia memang ditaja oleh Microsoft untuk bagi talks di seluruh Malaysia. Khusus dia nak sangat bagi kat cikgu-cikgu. Asyik orang biasa je panggil kan. Dia nak sangat bagi kat cikgu. Dia kata satu jam pun cukup. Tak apa dia kata. Satu jam pun cukup. Tapi dia fokus lah. Fokus. Kalau kata nak buat class point, class point. Kalau kata nak share point saja atau tak kisahlah apa saja. Yang platform yang kita guna dan boleh gunakan sebagai tools yang sangat berkesan dalam PDP kita. Okay. Saya rasa itu sajalah kot untuk hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita belajar ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mohon maaf sepanjang saya handle program yang petang ni banyak berlaku gangguan-gangguan teknikal dan sebagainya. Itulah kelemahan yang saya kena belajar dan saya akan baiki. Dan nanti kawan-kawan kita beranikan diri, kita jemput untuk present kan. Hari ni contoh esok Cikgu Raudah okay. Tunjuk satu je OCL, seminggu satu je. Contoh bulan depan satu. Cikgu Raudah tunjuk ni, cikgu ni tunjuk ni, OCL je, untuk tools je. Kita ada banyak tools, jadi kita boleh test, kita boleh pusing-pusing kan. Tajuk ni sesuai tool ni, tajuk ni sesuai tool ni kan. Tak semestinya sama. Cuma perkongsian tu kena dibuat. Perkongsian tu kena dibuat. Kalau kita perap je, rugi. Rugi. Nanti lama-lama dia basi. Bagilah, share kat semua orang kan. So tu saja saya mohon maaf yang lemah pada diri saya, yang baik itu pada Allah SWT. Marilah sama-sama kita tangguhkan kita punya fikir pada petang ni dengan membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti apa-apa saya info dalam grup Telegram. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Gambar. Ada nak ambil gambar ke? Boleh. Jom ambil gambar. Jangan ambil gambar. Boleh je. Screen siapa besar? Boleh ni. Screen siapa besar? Boleh snap semua. Berapa tinggal? 15 orang. Buka kamera lah, buka kamera. Kamera. Good. Alright. Okay. Buka kamera, buka kamera. Mak. Satu, dua, tiga. Satu. Mai tak buka kamera. Takut gambar profil tak cik ya. Gambar kamera. Sekejap eh. Saya hantar dulu. Saya takut lah hantar gambar tak ini. Sekejap. Ada orang lain snap tak? Boleh juga snap. Siapa-siapa lah. Screen siapa besar? Awas sikit. Screen saya ni petok. Okay, satu. Last one. Satu, dua, tiga.
Okay. Alright. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Terima kasih.